masa dia kop. Kalau dia auto ke apa lah, super kok dia sergup lah. Cuba cek skru ni deh, skru mounting ni. Sebab kalau Shakmin, dia engine dengan speed gear sekali. Dia mounting dia hidup sini. Ni mounting dia, dia speed gear. Kiri kanan ni. Oh, hot repair ada hot repair tu lah. Okay lah ni. Bila sengguk-sengguk, dia buat sengguk-sengguk. Ni masalah, masalah dia. Ni pak. Ni. Longgar ni. Ha. Ni punca dia ni. Alik ni okey. Okey. Piu. Sudahlah.